صلِ على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shirahli sadari wa yassirli amri, wa hlul uqadatan min lisani, yafqahu qawli. penonton, muslimin dan muslimat yang dihormati. Dalam ruangan Irsyad Hukum kali ini, saya akan membincangkan satu tajuk khusus bagi kaum perempuan mengenai amalan yang boleh dilakukan perempuan haid di bulan Ramadan. Auda penonton, bulan Ramadan merupakan bulan yang ditunggu-tunggu oleh umat Islam kerana di dalamnya bulan ini terdapat banyak keistimewaan. Antara keistimewaan itu ialah Allah Ta'ala melipat gandakan balasan pahala ketaatan dan kebaikan yang dilakukan pada bulan ini. Pada bulan ini, Umat Islam juga disunatkan untuk meningkatkan amal soleh bagi mendapatkan ganjaran pahala seperti memperbanyakkan membaca al-Quran, memperbanyakkan zikir dan ibadat-ibadat sunat yang lain. Khusus bagi perempuan haid pula, walaupun mereka tidak dapat melaksanakan ibadah puasa disebabkan haid, ada banyak lagi amalan lain yang boleh mereka lakukan bagi memperoleh ganjaran pahala. Antaranya ialah menjauhi beberapa perkara larangan agama. Menjauhi perkara yang dilarang adalah wajib dan dituntut kepada semua orang Islam. Bagi orang yang berpuasa, jika perkara-perkara yang dilarang dilakukan juga, maka sia-sialah pahalanya sekalipun puasanya sah. Tuntutan meninggalkan perkara-perkara yang dilarang syarak tidak hanya dituntut ke atas orang yang berpuasa sahaja bahkan juga ke atas orang yang tidak berpuasa kerana meninggalkan larangan syarak adalah wajib bahkan dituntut pada setiap waktu maka tidak terkecualilah juga bagi perempuan yang haid apakah antara perkara yang dilarang syarak itu antaranya ialah yang pertama memandang perkara-perkara yang dilarang syarak serta memandang kepada perkara-perkara yang boleh melalaikan hati daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, mengeluarkan kata-kata tidak berfaedah, dusta, mengumpat, memfitnah, berkata keji, bertelagah dan sebagainya. Yang ketiga, mendengar perkara-perkara maksiat. Ini kerana setiap apa yang haram untuk dikatakan haram juga untuk didengar. Dan yang keempat, membiarkan anggota-anggota yang lain seperti tangan, kaki dan sebagainya daripada melakukan perkara-perkara yang dibenci syarak. Inilah antara perkara-perkara yang dilarang syarak yang perlu ditinggalkan. Saudara penonton sekalian, amalan yang boleh dilakukan bagi perempuan yang haid seterusnya ialah dengan memperbanyakkan zikir dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Perempuan yang haid ditegah dari memegang dan membaca al-Quran. Walau bagaimanapun, dia boleh melakukannya di dalam hati dengan tidak melafazkannya, dia boleh melihat mushaf dengan tidak memegangnya. Dalam perkara ini, para ulama sepakat mengatakan bahawa perempuan yang haid dibolehkan berzikir sama ada di dalam hati atau dengan lidah atau dengan keduanya sebagaimana dijelaskan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah dalam kitab Al-Adhkar beliau menyebut ulama sepakat mengharuskan zikir dengan hati dan lidah bagi orang yang berhadas orang yang junub perempuan haid dan nifas zikir-zikir yang boleh diamalkan sepanjang hari bulan Ramadan antaranya ialah bertahmid iaitu membaca Alhamdulillah. Artinya segala puji-pujian bagi Allah. Bertakbir iaitu dengan membaca Allahu Akbar. Artinya Allah Maha Besar. Bertasbih iaitu dengan membaca Subhanallah. Artinya Maha Suci Allah. Hawqalah iaitu dengan membaca La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Artinya, tiada daya dan kekuatan kecuali dengan Allah yang maha tinggi dan maha mulia. Bertahlil, iaitu dengan membaca La ilaha illallah, artinya tiada Tuhan selain Allah. Selain itu digalakkan untuk menjadikan istighfar iaitu astaghfirullah sebagai zikir amalan di bulan Ramadan. Bahkan juga pada setiap hari sebanyak seratus kali sebagaimana yang diamalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda yang bermaksud dan sesungguhnya aku memohon ampun kepada Allah setiap hari sebanyak 100 kali hadis riwayat Muslim seterusnya memperbanyakkan berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memperbanyakkan doa kerana Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan hamba-hambanya supaya sentiasa berdoa serta beribadat kepadanya. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 186 yang tafsirnya Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu wahai Nabi Muhammad mengenai aku maka katakanlah kepada mereka aku sentiasa hampir kepada mereka aku memperkenankan permohonan orang-orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku namun timbul persoalan bolehkah perempuan haid berzikir dan berdoa dengan ayat-ayat al-Quran adapun doa-doa dari ayat-ayat al-Quran seperti doa ditimpa musibah doa menaiki kenderaan atau doa-doa lain yang biasa dijadikan amalan adalah dibolehkan bagi perempuan yang haid jika dengan membaca ayat itu tidak dimaksudkan dengan membaca al-Quran sama ada dia membaca sebagai zikir atau tiada maksud apa-apa Selain itu setiap perkara ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga terkandung di dalamnya fadilat berzikir Imam An-Nawawi rahimahullah menyebut bahawa fadilat yang ada dalam amalan zikir tidak terbatas pada ucapan tasbih tahlil tahmid takbir dan yang seumpamanya. Setiap amal atau perbuatan yang dilakukan kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala demi mentaatinya, maka ia juga disebut zikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Inilah yang dikatakan oleh Sa'id bin Jabir radhiyallahu anhu dan ulama-ulama yang lainnya sebagaimana yang disebutkan di dalam kitab Al-Adhkar. Amalan seterusnya ialah dengan memperbanyakkan sedekah Bersedekah merupakan amalan mulia yang boleh dilakukan pada bila-bila masa, namun ia lebih dituntut di bulan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri merupakan contoh seorang yang paling berpemurah dan sifat pemurahnya itu semakin bertambah-tambah ketika di bulan Ramadan. Amalan sedekah yang boleh dilakukan di bulan Ramadan antaranya ialah dengan bersedekah kepada golongan fakir miskin, atau anak-anak yatim atau orang-orang yang memerlukan seperti bersedekah bantuan berupa makanan bagi keperluan mereka untuk berbuka dan yang seumpamanya. Seterusnya amalan yang dilakukan bagi perempuan yang haid ialah memperbanyakkan melakukan kebaikan kepada keluarga, kaum kerabat bahkan juga kepada jiran-jiran tetangga. Lebih-lebih lagi pada 10 malam terakhir bulan Ramadan. Antara kebaikan yang dilakukan ialah dengan menyediakan juadah berbuka untuk mereka. Menyebut mengenai penyediaan juadah ini dibawakan sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Zaid bin Khalid al juhani radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang maksudnya Barang siapa menyungkaikan orang yang berpuasa, maka baginya pahala seperti pahala orang yang berpuasa tanpa mengurangkan apa-apa pun pahala orang yang berpuasa itu. Hadis riwayat At-Tirmidhi Dalam pada itu, perempuan yang haid juga boleh mengisi bulan Ramadan dengan membaca hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendalami ilmu-ilmu agama serta menghadiri majlis-majlis zikir yang membicarakan hal-hal berkaitan agama. Dalam kitab Al-Adhkar menyebut bahawa majlis zikir Menurut Atta rahimahullah adalah majlis mengenai hukum halal dan haram yang mana membahas kaifiat menjual dan membeli bersembahyang berpuasa bernikah bercerai menunaikan haji dan yang seumpamanya Selain perkara-perkara yang disebut itu tadi ada banyak lagi amal-amal soleh yang boleh dilakukan bagi perempuan yang haid di bulan Ramadan bagi mendapatkan ganjaran pahala yang berlipat kali ganda. Saudara penonton muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Setakat ini saja yang dapat saya huraikan mengenai amalan yang boleh dilakukan perempuan haid di bulan Ramadan. Maka di kesempatan yang ada ini sama samalah kita merebut peluang mempertingkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyakkan amalan-amalan berkebajikan di sepanjang bulan Ramadan ini. Untuk akhirnya saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina